Sabar lu. Kerja awesome lagi. Ya, out. Comeback is real. Come on, be my love, come on, be my love, baby. Yeah, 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 yeah. Sabar lu. Kau rambik yang? Ha? Kau rambik yang? Kau lah kan sabar lah. Ayu, ay, Anas jaga. Ari nak. Jaga je. Jaga je. Okay. Okay. Jangan tolak tau. Okay, please. Jangan. Please. Out. Out. Ya, jangan nak ambil ibu. Awak pesan lah. Masuk penjara. Eh, janganlah tolak sampai masuk. Macam mana dia boleh termasuk? Tolak! Ya, dengarkan! Masuklah! Tipu! Okey, okey, betul-betul. Tahu? Tahu lah! Tipu lagi! Hai, bau kerja awesome lagi. Awesome. Tak ada, tak ada, tak ada. Awesome. Ya, aku. Saya rasa awesome lah. Daripada bola ni, lumba. Okay, okay, okay. Okay, nak lumba eh. We're gonna race. Siapa dua-dua sampai dulu eh. Tak boleh seorang ke. Allah. Wei, wah, ada. Apa? Tadi dia dah tak ada.
kan? Asyik lama je dia. Asyik dia lama. What can I say? Comeback is real. From 7-0 to 7-7. Watch, watch us, watch us. Hey, 18, 19, 20.
AB yang kat AB. Dia mulut kan pekum, dia mulut yang tak pernah berzikir. Bentar lah kan. Yang cakap pun.